Okay, Chun. Yo, hello, what's up, guys? Welcome back with me, HF Gaming. Yap, di video kali ini kita sambung lagi lah. And sebab ada lagi beberapa ni. Ni ada bawah ni je. Tak banyak kan? Tak banyak. Kita sambung lagi biomobs. Mod kita. Sebelum kita mulai, bolehlah kita subscribe dulu channel ini kan? Like dulu video ini, share dulu video ini ke kawan-kawan kalian. Dan follow dulu IG saya, link di description. Okay. Alamak. So, yeah. Kita akan habiskan semuanya terus. Sebab tinggal sikit je tu. Kenapa aku pandang atas? Ada apa hunger? Tolong. Apa? Okay. Kalau kita dah berjaya kalahkan semua ni, kitalah raja mobsnya. Tak adalah. Itu PewDiePie. God of mob. Animal maksud aku. So bawa je terus semua. Boom. Oops. Yang pertama, Widers. Saya tahu ini adalah mobs Minecraft Vanilla, aka tanpa mod maksudnya. Tak apa, kita lawannya. Kita sebagai defend. Rasa dulu. Dah. Ouch. Ouch. Ya, cetalah. Dia kadang-kadang dia keluarkan skeleton ni. Dia kadang-kadang keluarkan itu, apa namanya, bone, tulang, tak pun kepala dia. Skeleton. Thank you. Tak ada mending ke? Oh, ada. Tadi defend. Ow. Okay. Pilih je. Anda akan mati kerana panah anda. Nak lawan lah konon. Kita rasa dulu sambil guna pedang. Okay. Husk. Zombie ni agak bahaya. Sebab dia takkan mati kerana cahaya matahari. Kalau zombie ni tak apa. Melainkan kalau dia pakai topi. Au. Poco. Ouch. Okay. Next. Kejap, kita susun dulu.
Ah. Ni dunia tak rata ni. Dunia rata cuma ya jentlah. Kita dah nak mati. Kita akan merasa spider. Spider. Mobs yang waktu malam je dia serang. Satu je aku lupa nak sediakan. Cave spider. Tolong. Nanti lah. Sekejap eh. Okay, kita kembali. Ambil sekejap tadi. Cave spider. Ya. Creeper. Oh man. Ouch. Kita di ujung aja. Gak kata boleh ambil tadi. Okay fine, kita mati. Yeah. Aduh. Adakah anda teruja kalau nak tengok ini? Creeper melawan full diamond armor dengan unbreaking dengan mending saja. Itu dia. Au. 1, 2, 3, 4. 4 darah. 4 hati. So 8 hit point damage dia. So ya, yeah, macam itulah. Bye. Don't bye. I don't want that. You wasted, bro. Okay, spider. Laba-laba ni agak bahaya. Sebab dia bagi kita racun. Ow. Kita boleh lawan tak? Oi. Oh, tak lama sangat. Ow. Mana gap. Mati dah. Okay. Mati. Ow. Ow. Itu dia. Mati kerana ditembak oleh diri sendiri. Ya. Begitulah cerita Minecraft. Ini dia Revenger. Normal. Yes. Normal. Revenger. Huh. Ow. Malas nak kira tadi berapa eh. Tadi berapa? Malas main pukul je. Okay. Yang penting kita dah tahu damage dia kan. Sikit je tadi. Kalau tak nampak, sila tengok darah tu. HP. Semasa dia serang. Okay. So kita lagi 9 campur 1. 10 Revenger lagi. Ya. Engkau siapa? You. Anda lemah. Kita lawan dengan Neon.
Ni antara dia memang buat tekstur macam ni atau tekstur rosak ni? Kita rasa lah dia tak bagi damage apa-apa. Oh, fine. The neon. Tapi tak tahu apa beza je. So, abaikan. Kalau anda sesuatu yang berguna, silakan. Oh ya, yeah, neon. Harap maaf. Lagi 9. Revenger. Jungle Endless. Itu boss. Susah. Nether Revenger. Ya, seperti biasa. Revenger tapi duk neraka. Banyak dosa ni. Pening. Kita dapat serang 2 kali je. Okay, kesempatan ya. What? Oh, fine. What? Oh, itu dia. Kita tak rasa dia punya damage. Ow. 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 Itu dia. Spam. Itu spam eh. So, banyaklah kalau spam. And the last. Wait, what? Oh, ni semua ender. Baiklah. Bye. Kita ada plain revenger. Kita rasa damage dia dulu. Oh, kejap. Oh, itu dah. Okay, anda dah boleh di stop. Kerana saya mau menyerang. Boom. Tunggu dia pening. Okay. Tak nak pening. Oh, okay. Tak nak pening kan. Ew, what is that bro? Ew, what are you talking about? Tolong lag. Okay, kita ada dua revenger lagi. Jungle Revenger. Ya, kita merasa dia punya damage. Ow. Santuy. Mulut dia berdarah. Lensa Villa. Mulut dah berdarah. Matilah cepat. Aku benci raja. Raja dalam Minecraft. Nyawa tebal 100. Frost Revenger. Adakah dia bagi apa namanya, slowness atau tidak? Kita rasa damage dia tak ada sakit sangat. Tu je. Tak ada sakit sangat. Cuma 2 kali. Saya tak ada balik 2 kali tu. Saya sebut sekali je.
Ouch. Oh man, like. Man. Okay, kita ada lagi 5 dan satu the real of the boss. Nak tahu kenapa the real of the boss? Sebab ianya adalah Ender. Okay, kita ada Ender Pillager. Di mana anda punya? Au. Au. Di mana anda? Di mana anda? Anda tidak teleport. Anda, kenapa anda disebut Ender? So, tak adalah sakit sangat. Yang kedua, Ender Spider. Okay, tu baru Ender. Seram. Ender Skeleton. Aduh. Ini Wither Skeleton. Uh-oh. Uh-oh. Oh. Dia keluarkan Ender Pearl. Ouch. Yang ketiga. Empat lebih tepat. Aduh, aduh, aduh. Weh, weh, weh. Mana je kalau tak nampak ni? Jangan kata dah mati. Oh, tu. Eh, nak beli AP. Ah, saya bayar. So, and satu je yang tak boleh teleport. And apa tadi tu? Lupa dah. Yang last ni, kalau boleh teleport juga tak tahu lah. The real of the susah. Okay, itu dia. What? Mati dah. Hai, sini. Hai, sini. Revenger. Bagi bontot pula dia. Damage. Which? Oh, betul. Ender betul ni. Is it end of the life? Dah 100 nyawa. Weh. Au. Oh, oh, oh. Kena one by one ni. Au. Au, mana kau? Weh, kejap aku. Weh, mana kau? Oh, tu. Weh. One by one lah. Eh, teleport. Oh, kat belakang aku je. Au, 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 au. Sedih lah. Nanti jumpa lah Ender Golem nanti. Dan susah. Oh, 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 sini. Yeay, akhirnya. Dia memanfaatkan lag. So, ya, yeah, macam tu lah. Terima kasih kerana telah menonton. Bye.